Bismillahirrahmanirrahim. Okay, hari ni kita nak belajar cara menggunakan OBS dan cara untuk kita live streaming menggunakan OBS. Okay, yang pertama kita kena download dulu OBS Studio. Okay, tekan download. So boleh pilih kalau guna Windows macam saya, so boleh download dia punya installer. Dan macam saya dah ada OBS, so kita just buka. Okay, yang pertama, so macam mana kita nak set screen. Contoh sekarang kita nak ada dua screen, which is yang pertama screen monitor, yang kedua screen gambar kita. So first kita tekan button tambah di bahagian source, klik tambah dan kita pilih display untuk kita capture, create new display capture dan tekan OK. Untuk bagi saya ada dua display, so saya pilih untuk show display yang kedua. Tadi kita ada option untuk kita show the cursor ataupun tak. Okay, sekarang kita boleh adjust kita punya size of video. Kita nak size besar, semua sekali akan nampak, ataupun kita nak separuh je, ikut macam mana yang kita prefer. Contoh kita buat macam ni. Next kita boleh add another device, iaitu video capture. So, kita nak tunjuk juga kita punya muka while kita berbicara. So, tekan OK. Kita boleh pilih integrated webcam ataupun kita ada another camera yang kita nak attach. So, dan kita pilih OK. Yang lain-lain ikut default macam biasa lah, ataupun boleh kita nak pilih yang color range ke, audio output macam mana ke. So next tekan OK. So ini pun sama, kita ada nampak ada kat segi ni warna merah ni, so kita boleh adjust. So nak letak atas ke bawah ke, mana-mana boleh. Besar sikit, gitu. Okay, seterusnya macam mana pula kita nak stream masuk dalam Facebook ataupun YouTube. Yang pertama, kita boleh pergi kepada setting, kita tekan stream. Okay, kita pilih servis apa yang kita nak gunakan. Contoh kita nak pilih Facebook Live. Okay, kita cari mana stream. Okay, next kita masukkan stream key. Stream key. Okay, dia akan terus pergi ke live post producer Facebook anda. Dan kita akan generate stream key. Okay, ini stream key. So kita boleh copy dan paste di sini. Okey, kita ulang semula. General ni ada stream. Next, kita pilih servis apa yang kita nak buat live. Okay, kat sini kita boleh pilih YouTube ke, Facebook ke. So dia ada kat atas ni dah ada most popular services. So kita pilih, since kita first kita buat tutorial tentang Facebook Live, dan kita tekan Facebook Live. Okay, seterusnya apa yang perlu kita lakukan? Okay, server ni kita biarkan dia default. Next, kita nak dapatkan streaming key. Okay, streaming key ni kita cara nak dapatkan, kita tekan get streaming key. Okay, then dia akan automatic pergi ke live producer. Kat sini kita klik use streaming key.
dan kita copy streaming key. Okay, streaming key berada di live streaming setup bawah server URL. So kita copy. Okay, make sure dah copy. Dan kita pergi semula ke streaming key ni dan kita control this. Dan jangan lupa tekan apply dan OK. Okay, so sekarang kita dah set up kat kita punya Facebook dan kita boleh mulakan kita punya streaming. Okay, so next kita tekan start streaming. So, bila kita tengok kat bawah ni ada simbol live dan juga dalam masa yang sama boleh juga nak start recording. Macam saya just untuk show macam mana nak buat live. So sekarang kita tengok live kita berada ke saat ke-16. Okay, semula ke tab ni. Okay, so kat sini kita dah tengok okay, semua kat atas ni pun dah display apa yang kita nak. So kita boleh write up kita punya title live. So anything nak describe, tutorial. So dan seterusnya kita boleh tekan go live kat ujung kiri bawah, go live. Okay, live. Okay, so sekarang saya nak live. Okay, dia tengok video. Sambil tu sebelum tu kita boleh juga copy kita punya URL sebelum kita start live tadi. Copy URL ni dan kita boleh hantar kepada sesiapa yang kita nak share lah. So contoh sekarang kita klik link tadi dan kita paste. Nak tengok dah ada ke belum. Okay, so kita on live sekarang. So sekarang kita, tapi sebelum nak start live tadi tu kita dah set up siap-siap lah kat sini display kita nak buat apa. Contoh sekarang kita nak show kita punya presentation. Okay, kalau tengok macam ni contoh kita tak nak bagi dia share semua sekali kita main screen di tengah live tu, kita boleh je adjust. Kita nak bagi dia nampak yang mana je. So kalau kita dah habis present tentang ni, next kita boleh pula share kita punya ni. Nak buat drawing ke, lebih, ataupun kita boleh juga stream kita punya ni. Contoh kita nak buat video conference, video call dengan somebody dan kita nak share dengan kita punya audience. So kita boleh juga buat guna OBS. It's called convenience. So hope it helpful. So just proceed macam biasa. Ataupun mungkin kat sini kita nak bagi gambar kita kecil je, so display kita lebih besar, so kita boleh adjust anything. So contoh macam ni kan kita dah ditukar, so kita boleh tengok tadi. So tengok kat kita punya live pun off, dia akan bertukar ikut apa yang kita dah adjust tadi. Tapi dia of course dia ada a few delay. So kita tunggu sekejap tengok dah bertukar tak. So kita boleh tengok, so kita boleh adjust background belakang pun boleh tukar. Contoh once kita dah ready everything, dah siap present, so kita pergi semula kat live producer, tekan end live, then end your live. Okay, lepas tu anda boleh pilih sama ada nak post stream your video ataupun lain-lain. So dan akhir sekali pergi buka semula dekat OBS, stop streaming, the end.